Buka tu dulu. Ni. Buka ni. No. Buka. Please buka. Letak situ. Nanti kita kasih kita mama. Ni. Like this. Ada. Buka je. I know, tapi buka present dulu. Totoro. Kesian Totoro. Ni? That candy. That's all I get. Is it not candy mana? Satu je. Which one? The big one. Is it not two? Hey! Chocolate. Mamam chocolate je lah. No, buka. Mami nak pergi. Mami pergi ya. Eje punya. Birthday. Man, thank you so much for showing up.